Sekolah tak siap, satu, di Taman Pelangi Semenyih. Kemudian yang kedua, di Bandar Tasik Kesuma ni, sekolah penuh. Satu bilik darjah, 48 orang. Saya rasa memang dah tak sesuai dah. Kemudian, yang menakutkan kita kalau kita masuk ke sekolah sekarang ni, pengetua ataupun guru besar minta dewan terbuka sekarang ni. Ha, memang mana-mana sekolah sekarang ni yang berhormat cikgu, memang dia minta pada kita dewan terbuka. Jadi saya rasa persoalan berkaitan dengan dewan terbuka ni pun, saya rasa yang berhormat cikgu kena tengok juga persoalan berkaitan dengan permohonan daripada pihak sekolah. Terima kasih yang berhormat cikgu. Pulangan ada sentuh tentang SK Taman Pelangi ya. Baik, saya jawab dulu ya. Ini berita gembira lah untuk Ulangat. Saya dah fikir KPM telah diluluskan projek pembinaan sekolah baru SK Taman Pelangi Semenyih dan SK Taman Sutera Kajang dalam RMK ke-11. Status projek bagi SK Taman Pelangi adalah di peringkat pembinaan, manakala bagi SK Taman Sutera adalah di peringkat prabina. KPM juga telah merancang untuk memohon projek pembinaan bangunan tambahan 6 bilik darjah di SK Kantan Permai, Ulangat. Dalam RMK ke-12, Rolling Plan 4 tahun 2024. Walau bagaimanapun, kelulusan tertakluk kepada kedudukan kewangan semasa kerajaan. Dengan pembinaan projek-projek tersebut, dijangka akan dapat mengurangkan kepadatan murid di sekolah-sekolah dalam Parlimen Hulu Langat.